Kami ambil kereta esok, Pak. Kena makan kereta indah. Sebab kami nak kita berhenti lagi buat paut ya, Pak. Ibu pelantik kau. Telemovie terbaik buat anda di TV1 sempena sambutan Hari Malaysia 2021. Konflik berlaku apabila Pak Tambang tetap mahu meneruskan pekerjaan membawa perahu, tetapi anaknya Zami tidak bersetuju. Sidaknya nak naik paut Pak Tambang. Si mau nak paut aku. Apa sebab? Nya Tambang pergi. Dalam Brau Tambang, Kamis 16 September pukul 11 pagi. Selamat menyambut Hari Malaysia 2021 daripada kami di TV1.